Ada di antara mereka yang dipenjarakan dan ada di antara mereka yang dibunuh. Termasuk ayah penulis sendiri, Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafidh, ayahnya Al-Habib Umar. Ulama akan sentiasa dicurigai. Ada spy yang memantau gerakan ulama dan ada absen. Yani setiap hari ulama kena absen. Penulis ada menceritakan tentang bagaimana adanya ideologi yang ingin memisahkan agama daripada kehidupan, daripada berinteraksi sesama manusia, mempunyai agenda agama hal pribadi dan tidak boleh dijadikan landasan dalam hukum, dalam berniaga, dalam masyarakat. Tidak boleh. Agama tak boleh keluar daripada kegiatan individual. Gerakan komunis yang begitu dahsyat, yang dengan ideologi komunis menjajah pelbagai macam negara, termasuk negara-negara Arab. Dengan kekuatan kezaliman yang ada pada mereka, ketenteraan dan juga persenjataan yang mereka miliki. Di samping itu mencuci otak anak-anak di negara tersebut daripada orang Islam itu untuk memiliki cara berfikir, cara pemahaman komunis walaupun daripada orang Islam sendiri. Ya, segala macam kekuatan digunakan, termasuk yang dijajah dengan jajahan komunis adalah di bahagian Yaman Selatan. 25 tahun komunis bertapak di situ. Bertapak di situ bukan mereka semua datang berkuasa dan mentadbir negara. Diambil anak-anak di negeri itu untuk dicuci otaknya supaya punya pahaman komunis. Maka pelbagai macam gerakan yang dilakukan, madrasah agama ditutup. Yang boleh hanya sekolah-sekolah kerajaan, itu pun dipantau silibusnya. Tidak dibenarkan diajarkan agama. Madrasah ditutup, masjid tak boleh ada kegiatan apapun. Salat khalas. Ulama akan sentiasa dicurigai. Ada spy yang memantau gerakan ulama dan ada absen. Yani setiap hari ulama kena absen. Datang untuk sign. Kalau dia tak pergi mana-mana. Kalau pergi kena minta izin. Kena beritahu pergi ke mana, apa dia buat. Sehingga kegiatan agama tidak hanya dilarang di madrasah, di sekolah, ataupun di luar. Bahkan kegiatan agama di dalam rumah pun dipantau, diselidiki, diintai, sehingga tidak sedikit dari mereka para ulama yang terpaksa lari daripada kawasan itu karena terancam nyawa. Ada di antara mereka yang diseksa, ada di antara mereka yang dipenjarakan, dan ada di antara mereka yang dibunuh. Termasuk ayah penulis sendiri, Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafidh, ayahnya Al-Habib Umar. Daripada sekian ramai para ulama yang berada di tim, yang kehidupan ramai daripada mereka yang terancam keselamatannya. Ada yang dihantam pakai kereta, ada yang diheret, diikat talinya, kemudian tali diletakkan dalam kereta dan ditarik kereta, badan tu, dan falhasil pelbagai macam ta'dzib, yakni penyiksaan kepada ulama, sehingga tidak sedikit daripada mereka yang terbunuh ataupun juga yang terpaksa keluar daripada kawasan tersebut.
Ayah penulis ini termasuk yang tetap berada di Tarim, walaupun berbagai macam ancaman kepadanya, termasuk abang kepada penulis Al-Habib Al-Allama Mufti Tarim Al-Habib Ali Al-Masyhur bin Hafidh rahimahullah, yang pernah diletakkan senjata di otaknya, tinggal di kepalanya macam ni, tinggal nak tekan saja. Pelbagai macam ta'zib, penyiksaan. Masa itu penulis masih dalam usia kurang 10 tahun atau 11 tahun, masih kecil lagi. Kegiatan pendidikan tidak dibenarkan sama sekali, la dalam rumah wala di luar rumah, kecuali orang-orang yang ahli keluarganya itu orang yang alim, orang berilmu, masih sempat menjaga istri dan anaknya, namun tidak dapat orang lain, anak-anak orang lain datang belajar. Dahulu mereka bila ingin belajar akan membawa buku dan kitabnya itu dimasukkan di dalam, supaya tak dinampak oleh golongan syaitan manusia daripada komunis ini yang menghalang orang untuk belajar. 25 tahun terabaikan generasi waktu itu. Dengan pelbagai macam usaha yang mereka lakukan selama 25 tahun, ketika mereka dah angkat kaki daripada kezaliman yang mereka akan dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala atas perbuatan mereka, jarak mereka punya penjajahan selama 25 tahun dan kembalinya kota Tarim menjadi kota ilmu dan naik balik nilai-nilai agama dengan begitu cepatnya. Kalau mereka nak merosakkan 25 tahun, Tarim hanya beberapa tahun kembali balik. Subur dengan ilmu, subur dengan madrasah, subur dengan tempat-tempat pengajian, makmur dengan aktiviti pada masjidnya. Apakah yang menyebabkan kembalinya kawasan itu menjadi makmur dengan ibadah dan ilmu? Karena keluarga di tempat itu masih menjaga nilai-nilai agama di tengah-tengah keluarganya. Adapun orang yang terbiar di luar, tak terdidik di tengah-tengah keluarganya, terabaikan 25 tahun daripada pendidikan agama, ada yang tak tahu salat, ada yang tak tahu apapun tentang mandi janabah, tak tahu hukum hakam. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana keluarga tidak terdidik dengan nilai-nilai agama, sehingga ketika agama dihalang untuk diamalkan, mereka termasuk orang-orang yang terbiar.